Okay. Yay! Elephant. Elephant. Okay. Yay! Polar bear. Polar bear. Okay. Yay! Horse. Horse. Okay. Snake, snake. Hello. Okay. Lion, lion.
Okay. Yay! Crocodile. Crocodile. Okay. Yay! Rhinoceros. Rhinoceros. Hello. Okay. Yay! Panda. Panda. Okay. Zebra. Zebra. Hello. Thank you.
Okay. Panda, panda. Okay. Zebra. Hello. Snake. Hello. Help! Okay. Lion, lion. Hello. Help! Okay. Crocodile, crocodile. Hello. Wow. Help! Okay.
Rhinoceros. Rhinoceros. Help! Okay. Polar bear, polar bear. Hello! Okay. Yay! Horse, horse. Help! Okay. Snake, snake. Hello! Okay.